Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita mulai lagi kajian kita. Hari ini kita akan membahas tentang masalah bab mubtada wal khabari dan khabar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bihi bi'ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Babul mubtada'i wal khabari. Bermula ini itu bab mubtada wal khabari dan khabar. Ini masalah tentang mubtada dan khabar, tentang ketentuan mubtada dan khabar ya, pengertiannya dan sebagainya. Al mubtada'u huwa ismul marfu'un 'ari 'anil awamil lafdhiyyati. Bermula mubtada huwa ismul marfu'un 'ari, itu dianya mubtada, itu isim yang marfu yang sunyi, 'anil awamil lafdhiyati, daripada segala amil-amil lafdhi. Amil lafzi yang ada dalam kitab Tahrirul Aqwal, dan terdapat 13 pembagian di dalam kitab Tahrirul Aqwal. Jadi sunyi daripada amil-amil lafzi, maka dia bisa menjadi mubtada. Wal khabaru, dan bermula khabar, huwa ismul marfu'ul musnadu ilaihi. Dianya khabar itu isim yang marfu yang disandarkan ilaihi kepadanya mubtada. Berarti tiap-tiap ada mubtada pasti ada khabar. Setiap ada kabar pasti ada mubtada. Itu. Nahu qaulika, bermula demikian terumpama berkata engkau, Zaidun qaimun, bermaksud Zaid itu berdiri. Berarti ini Zaidun itu menjadi sebagai mubtada dan qaimun menjadi khabar, menjadi kabar si Zaid berdiri qaimunnya. Wa zaidani qaimani wa zaiduna qaimuna. Berarti sama juga, zaidani merupakan mubtada, qaimani merupakan khabar. Zaiduna merupakan mubtada, qaimuna ini merupakan khabar. Nah, berarti mubtada ialah satu isim yang marfu yang sunyi daripada min lafzi. Min lafzi itu yaitu yang terdapat dalam kitab Tahrirul Aqwal. Insyaallah kita akan membahas nanti ketika udah khatam ini, kan bahas tentang masalah kitab Tahrirul Aqwal insyaallah. Semoga untuk memahamkan para mubtadi ya, supaya mudah untuk mengkaji ataupun belajar ilmu nahwu. Wal mubtada'u qismani, dan bermula mubtada qismani itu pembagian. Mana-mana ada pembagian dhahirun wa mutmarun, dhahir dan mutmar. Wa dhahiru ma taqaddama dzikru, maka dhahir itu sesuatu barang-barang yang terdahululah sebutnya barang. Berarti yang zahir ini udah disebutkan, Zaidun qaimun, berarti Zaidun qaimun, Zaidani qaimani, Zaiduna qaimuna, ini merupakan contoh mubtada yang zahir, yang nampak. Wal mutmaru 12 wahya, dan mutmar itu 12. Kalau mubtada yang berbentuk mutmar, yang berbentuk dhamir, yaitu contoh ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Nahu qaulika, pun demikian terumpama, ana qaimun, nahnu qaimuna, ana qaimun. Ana ini menjadikan sebagai mubtada, qaimun menjadikan sebagai khabar. Cuman ana ini merupakan mubtada yang mudmar, sedangkan Zaidun qaimun, Zaidun itu mubtada yang zahir. Perbedaannya masbah dzalik, yang serupa demikian. Wal khabaru qismani, dan berulama kabar itu qismani, dua pembagian. Mana-mana pembagian, mufradun wa ghairu mufradin. Pertama mufrad, kabar yang mufrad, yang kedua kabar yang ghairu mufrad. Fal mufradu nahu, maka pronoun mufrad nahu itu seumpama Zaidun qaimun. Kabar yang mufrad Zaidun qaimun, yang mana qaimun ini merupakan qaimun merupakan kabar yang mufrad. Dan selanjutnya wa ghair mufradi arba'atu asya'a, dan bermula ghair mufrad itu arba'atu asya'a, itu 4 perkara.
Nomor 4, al-jar wal majrur. Yang pertama jar dan majrur, yang kedua wal dharf wal fi', yang kedua dharaf, yang ketiga wal fi'lu ma'a fa'lihi, fi'il beserta fa'ilnya, wal mubtadu ma'a khabarihi, dan mubtada beserta khabarnya, nahu qaulika, dan demikian untuk seumpama perkataan engkau Zaidun fid dari. Zaidun fid dari ini merupakan contoh khabar ghair mufrad yang jar majrur. Nah, Zaidun fid dari bermaksud Zaid fid dari itu dalam itu tabit dalam rumah. Nah, wa Zaidun indaka ini merupakan khabar yang dharaf, indakanya, indaka merupakan dharaf. Wa fi'lu ma'a fa'ilihi ini merupakan khabar yang berupa fi'il beserta fa'il. Zaidun qama abuhu. Zaidun qama abuhu bahkan merupakan fi'il dan beserta fa'il. Wa mubtada ma'a khabarihi, contohnya Zaidun jariyatuhu dhaibatun. Nah, itu contoh-contoh daripada khabar ghair mufrad. Gimana? Maksudnya pas kena ke khabar itu pada kena. Dikenanya di tempat kalimat jar majrur. Zaidun fid dari contoh. Yang kena kabarnya fit dari. Zaraf indaka. Fi'il beserta fa'il. Qama abuhu. Qama merupakan fi'il. Abuhu bahkan fa'il. Yang itu merupakan jatuhnya kepada khabar. Khabar siapa? Khabar Zaidun. Zaidun mubtada, ya kan? Qama abuhu, qama fi'il, abu itu merupakan fa'il, hu itu mudhaf ilaih. Terus nanti jumlah mubtada jumlah fi'il beserta fa'il, jumlah qama abu fi'il beserta fa'il pada mahal rafa jatuh kepada khabar Zaidun. Itu cara i'rabnya. Zaidun dari itu dari batun juga sama. Ini merupakan khabar yang mubtada beserta khabar. Beserta kabarnya. Jadi maksud kata dapat kesimpulan bahwa mubtada kabar ini mubtada yaitu isim marfu yang sunyi daripada min madhi, dan kabar yang isim marfu yang disandarkan kepada mubtada. Mubtada ini bagi dua, kabar juga dibagi dua. Mubtada ini bagi dua itu zahir dan mudmar. Yang zahir contohnya Zaidun qaimun, sedangkan yang mudmar contohnya ana qaimun. Nah, sedangkan yang khabar bagi dua, ada mufrad, ada ghairu mufrad. Yang mufrad contohnya ana qaimun. Contoh ana qaimun tun Zaidun qaimun, ini mufrad. Yang mufrad, ya kan? Yang ghairu mufrad bagi empat. Khabar ghairu mufrad bagi empat. Pertama jar majrur, contoh Zaidun fid dari. Dharaf, contoh Zaidun indaka. Fi'il mustafa'il, contoh Zaidun qama abuhu. Sedangkan mubtada dan beserta khabar, contohnya Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Ya, mungkin ini dapat membantu kita untuk belajar pada para mubtadi, untuk belajar kitab kuning, untuk memahami ilmu nahu ini untuk tingkatan dasar. Insyaallah semoga bermanfaat. Apabila ada kekurangan, kekhilafan, mohon ditegur ataupun komen di kolom komentar untuk kita perbaiki gimana kesalahan, kekurangan, dan apabila ada pertanyaan juga boleh di kolom komentar untuk dapat kita jawab di video-video setelahnya, insyaallah. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.